Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai semua, apa khabar? Sihat? Ha, cikgu harap awak sihatlah untuk belajar kali ini dalam PDPR kita. Biasalah ya. Sebab kita kena lawan kita punya penyakit sekarang ni, so awak kena belajar di rumah masing-masing. Okay, tak apa. Apa-apa masalah dia, awak boleh refer pada video cikgu, right? Okay, so hari ini adalah PDPR cikgu Syikin. Okay, untuk tingkatan 5, KSSM Matematik. Okay, untuk bab 5 iaitu gabungan transformasi. Okey, untuk satu topik hari ni adalah menentukan imej dan objek bagi suatu gabungan transformasi. Okey. So, ha 53 eh gabungan transformasi. Okey, untuk hari ini awak akan belajar bagaimanakah menentukan imej dan objek bagi suatu gabungan transformasi. Okey, awak ingat tak awak pernah belajar transformasi sebelum ni? So, kalau awak ingatlah, okey kita ulang semula. Transformasi ataupun penjemaan ni ada empat jenis iaitu translasi, pantulan, pembesaran dan juga uh, putaran. Okay, so kita bincang satu persatu supaya awak ingat semula. Okay, ah nanti dalam buku tulis awak tulis ya eh, nota ni. Okay, yang pertama translasi. Translasi adalah melibatkan perubahan dalam bentuk kiri, kanan, atas, bawah ataupun menggunakan paksi X dan Y. Okay, ah, kalau cikgu cikgu terangkan, cikgu suka awak guna paksi Y dan juga paksi X. Okey, kalau awak tengok translasi ni dia akan dalam bentuk penulisan dia macam ni. Okey, so penulisan dia akan bentuk macam ni translasi. So sini ada X, sini adalah Y. So X ni adalah perubahan untuk kiri dan kanan. Okey, Y ni adalah untuk atas dan bawah. Okey, macam biasalah dia punya perbezaan positif negatif dia. Kalau X ke kanan maksudnya positif. Kalau negatif maksudnya ke kiri. Kalau Y atas positif, bawah negatif. Ha, itu hukum biasa. Hukum ni awak mesti kena tahu. Alright. Okay. Kalau okay, kita tengok contoh sini. Apa maksud translasi 4 negatif 3? Macam yang saya cakap tadi. 4 ni adalah untuk menerangkan paksi X itu ke kanan atau ke kiri. Okay. Sekarang 4 ni adalah positif. So maksudnya dia kanan 4 kali. Okay. Kalau negatif 3 atas atau bawah? Ha, bawah. 3 kali. Apa benda 3 kali? Apa benda 4 kali cikgu? Tak ingat dah. Okay. Macam ni. Okey, kalau contohnya awak ada objek dekat sini. Objek awak ni eh. Ha, ni objek. Ha, ni awak punya objek. Okey, awak menggunakan translasi 4 negatif 3 untuk mencari imejnya. Maksudnya objek awak ini kena bergerak sebanyak 4 unit ke kanan dan juga 3 unit ke bawah. Mengikut translasi yang diberi ni lah. Okey, so dia akan bergerak eh. 4, 1, 2, 3, 4. Okey ke kanan dan turun ke bawah. Satu, dua, tiga. Ke bawah. Untuk ketiga-tiga ni lah titik ni eh. Sebab dia objek ni ada tiga titik. So, tiga-tiga lah turun. So, dapatlah image dia yang baru. Untuk translasi. Okay, agak-agak dah ingat ke belum? Apa yang awak belajar sebelum ni kat sekolah? Ha, kita harap awak dah ingat lah. Okay. Alright. Next. Nombor dua. Pantulan. Okey, pantulan ni cikgu suka awak ingat dalam keedah cermin. Ha, uh, Okey, apa maksudnya cermin? Ha, uh, maksudnya kalau pantul awak sini objek, sana image, so pantul dia akan jadi macam ni. Uh, dia akan jadi tebak, uh, macam, uh, awak pandang awak muka awak sekarang dalam cermin? Ha, uh, macam itulah. Okey, tengok. Pantulan pada garis X sama dengan 5. Okey, pantulan dia akan ada garis pantulan dia. Okey, tengok contoh. Ha, uh, sini awak punya objek. Okey, So garis pantulan dia adalah X sama dengan 5 ha, Sini 5 kan So ni garis pantulan dia Okay dia pantul Pantul maksudnya mesti jaraknya sama Okey, kalau sini jarak ke cermin awak Ataupun garis pantulan awak 2 So maksudnya untuk awak punya image ni Mesti juga dia balas sebanyak 2 Okay dia mesti dia akan jadi macam rama-rama Rama-rama ha, kan kita bahagi 2 kan Kiri dan kanannya kan sama Sama bentuk sama saiz Ah, ha, Cuma dia adalah pantulan Okey. Uh, harap awak ingatlah. Okey, nombor tiga. Tiga. Putaran. Rotation. Okey, putaran. Okey, putaran ada, satu, ada dua perkara yang awak kena ingat iaitu sama ada uh, ikut arah jam. Ikut arah jam ataupun lawan arah jam. Ha, uh, ikut arah jam maksudnya dia pusing ke kanan. Lawan arah jam maksudnya dia pusing ke KKA. Dan satu lagi awak kena tahu dia punya pusat dia. Pusat pembesaran dia apa? Eh, pusat putaran dia apa? Okay. Ha, so, pusat dia X dengan Y lah. Okay. Tengok contoh. Putaran 90 darjah lawan arah jam pada pusat 65. Okay. Lawan arah jam maksudnya dia pusing ha, ke kiri. Okay. 90 darjah. Okay. 90 darjah senang je. 90 darjah maksudnya dia perpendicular ha, macam ni lah. Okey, ah ha, dia segi empat tepat uh, darjah tepat 90 darjah macam nilah. Okey, kalau 180 darjah, ah ha, dia lurus macam nilah 180 darjah. Okey, ah ha, so okey, dari sini awak tengok contoh. Okey, kalau sini awak ada dia punya objek. okey, objek dia. Okey, sekarang dikata putaran berdarjah pada pusat. Ah ha, tu sebab dikata ada pusat dia. Okey, ah ha, ini pusat dia 65 iaitu x dia berada di 6, y dia berada di 5 sini. Okey, ni pusat dia. Daripada pusat dia ni, dia berputar. Ha, putar arah lawan jam eh, ke bawah ke kiri macam ni. Ha, bila dia putar 90 darjah, dia dapatlah objek yang baru dalam unit yang sama. Kalau awak tengok sini eh. Tengok eh, kalau dia ukur sini 1, 2, 3. Sini pun dia balas 3. 1, 2, 3. Ha, Okey, dapat? Kalau awak perasan, awak nampak sini. Kalau lah awak lukislah, Cuba nanti awak awak ah uh, lukis sendiri ah uh, kalau awak ada segi tiga macam ni okey sekarang ni awak ada lukisan ni okey titik di sini awak ambil awak punya pen awak letak titik awak dekat awak letak pen awak dekat sini then awak gerakkan awak punya gambar rajah tu menjadi 90 darjah okey dia akan jadi 90 darjah so awak akan dapat awak punya imej awak kat sini uh. Ha, kalau kat sekolah cikgu ajar ni guna ha, kertas transparent tu. Ha, tapi kat sini tak cikgu tak dapat nak tunjuk guna kertas transparent. So awak sendiri boleh lukis ataupun awak guna kertas transparent tu kat rumah. Awak cuba. Dapat ke tak dapat putaran tu. Kalau tak dapat tak apa. Senang je. Awak boleh faham guna 90 darjah ni pun dah senang dah. Okay. Okay dan yang terakhir empat pembesaran. Ha, ni yang kita baru belajar tahun ni kan. Pembesaran pada pusat 1.9 dengan faktor skala 3. Okay pusat dia 1.9 kat sini. Ah ha, dengan faktor skala 3. Maksudnya 3 kali ganda. Okey, maksudnya kan pusat dekat sini awak kena kira lah daripada pusat ke objek ni. Ha, ni objek 1. Maksudnya 3 kali ganda 1 darab 3. So 3. So balas balik 3. 1, 2, 3. Ah ha, dapatlah yang baru kat sini. Okey. Ha, so awak boleh lah lukis awak punya ah ha, image yang baru. Okey. Ah tapi untuk yang ini awak bukan kena buat asing asing kau. Ah itulah sebabnya awak sekarang tinggal 5. So awak kena buat gabungan dia. Kita tengok. Satu objek boleh dilakukan lebih daripada satu transformasi dan akan menghasilkan imej berdasarkan transformasi yang terlibat. Secara umumnya gabungan transformasi A dan gabung dan transformasi B boleh ditulis sebagai transformasi AB atau transformasi BA mengikut tertib transformasi yang dikehendaki. Okey. Okey, gabungan transformasi A, B bermaksud transformasi B diikuti transformasi A. Ha, ini kena ingat. Kalau dia bagi A, B, maksudnya B dahulu, baru A. Ha, kenapa? Tengok. Okey, awak nak cari objek. Awak daripada objek nak lukis image. Allah, kacau pula. Okey. Sekejap, sekejap ni. Jadi, B pula. Okey, daripada objek nak terus lukis ke image. Sebelum ni awak belajar satu, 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 satu. Ha, ni sekarang ni awak kena buat dua, dua transformasi ataupun lebih. Ha, Okey, dua transformasi dululah. Okey, so sekarang ni objek. Okey, kalau lakukan transformasi yang pertama iaitu B, image di bawah transformasi B. Lepas tu baru lakukan transformasi A, baru dapat image yang kedua. Okey, itu kalau daripada objek nak pergi ke image. Okey, ingat eh kalau dia bagi A, B, B dulu awak kena buat baru A. Okey, macam mana pula kalau image nak ke objek? Ha, sama juga terbalik kalau dia. Okey, kalau image nak ke objek, okey, image tentukan objek di bawah transformasi A. Okey, lepas tu barulah awak tentukan objek di bawah transformasi B. Ah, ha, apa benda yang cikgu bagi tahu ni? ah, ha, pening kepala kan? Okey, tak apa, jap. Okey, kita tengok contoh. Okey, kita tengok contoh 17. Okey. Rajah di sebelah menunjukkan titik P dan titik Q pada satah kartes diberi bahawa transformasi A translasi negatif 5, 2. B pantulan pada garis Y sama dengan X dan C putaran sapu dajah ikut arah jam pada pusat 5, 8. Okay, A, tentukan imej bagi titik P di bawah gabungan transformasi berikut. A, B, PC. Okay, B diberi bahawa titik Q ialah image bagi titik K di bawah transformasi CA tentukan titik K. Okey, so sekarang ni contoh ni melibatkan titik saja eh, bukan objek lagi. Eh bukan bukan sorry, sorry. bukan dalam bentuk a um, pepejal biasa ataupun bentuk poligon. Nah, maksudnya segi tiga ke segi empat ke. Ah, so dia guna titik. So senang nak fahamlah. Okey, maksud so, cikgu macam ni tadi. Ha ni tadi tengok eh. Ha ni tadi kan ni dalam bentuk poligon iaitu ada tiga titik awak nak kena transfer nak kena pindahkan. Okey yang ni soalan dia bagi satu titik saja. So daripada satu titik ni awak fahamkan satulah. Ha lepas ni baru kita buat objek pula. Okey. Okey sebelum awak selesaikan masalah ni awak kena faham dulu apa benda dia punya penjelmaan ataupun transformasi dia. Okey. A e, transformasinya adalah translasi negatif -5 2. Tadi cikgu kata XY kan? So maksudnya negatif 5 ni ah ke kiri sebanyak iaitu 5 kali. 2 ni ah ke atas iaitu sebanyak 2 kali. Okay, so pergerakan translasi itulah. Okey, untuk A. Untuk B, pantulan pada garis XY. ah pantul. Tadi macam contoh kita pantul guna garis straight. Sebab X sama dengan 5. Aa, awak kena ingat tau. Jangan lupa. Kalau sini X, sini Y. Okey, kalau dia memotong pada paksi X contoh nombor 7. So, dia potong eh. Ni garisan ni potong paksi X pada nombor 7. So, persamaan dia X sama dengan 7. Okey, ha, kalau dia potong paksi Y pada nombor 4 contoh. So, persamaan dia adalah X sama dengan 4. Ha, Okey, senang. Ha, macam mana pula kalau Y sama dengan X? Ha, y sama dengan X lagi dah senang. Tengah-tengah ni je lah. Ha, Tengah-tengah macam tu. Alah, hai. Awak Confusekan kan tengah-tengah macam ni. Ah ha, ni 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 cikgu tunjuk sini. Ha, ah tengah-tengah macam ni. Maksudnya dia sama je sini. Ah ha, awak guna pemaris tau. Cikgu ni pemaris. Cikgu tak ada guna pemaris. Ah. Ha. Oi, buruknya lah hai. Patutnya garis lurus eh. Ah. Ha. Maksudnya bila y1 x pun 1. Bila y2 x pun 2. Itu sebab dia kata y sama dengan x. Okay. Alright. Okay dan C putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 58. Okey, pusat ni pusat biasalah awak kena carilah 58. Okey, 90 darjah ni maksudnya 90 darjah macam ni kan? Okey, sekarang ni kata ikut arah jam maksudnya dia pusing ke kanan. Okey? Alright, okey kita buat soalan A. Okey, soalan A kita. A1 A, B dia kata. Okey, A, B. Awak ingat tadi kan kalau A, B maksudnya kena buat apa dulu? kena buat B dulu baru buat A so B yang pertama A yang kedua okey sekarang ni cari Q ke P kenapa ada dua-dua Q dan P ni okey dia dah bagi P im, uh, image titik P di bawah gabungan transformasi ni okey sekarang ni Q ni rajah sebelah menunjukkan titik P dan Q pada saya. okey Q ni apa benda Sekejap eh okey Q untuk soalan B ha astaghfirullah cikgu pun tak tengok soalan Okey, yeah. Q untuk soalan B. Okey, so Q ni awak uh, jangan tengok dulu eh. Ha, Q ni padam dulu. Ha, kita buat P dulu. Ha, kita nak buat soalan A dulu, satu dulu kan. Okey, okay, tengok P. Okay P, satu, A, B. Okey, tadi kita kata buat B dulu baru A. Okey, tengok apa B. Okey, tengok B. Pantulan pada garis Y sama dengan X. Okey, sekarang P adalah kita punya objek. Okey, P objek kita nak cari P prime, P tanda ataupun dia punya image. Melalui dua kaedah ni. Maksudnya sekarang ni, okey, awak akan ada dua kali. P yang pertama dan P yang kedua. Kenapa? Sebab ada dua jalan kerja. Yang pertama awak kena buat B. Yang kedua awak kena buat A. Ha, faham tak? Okey, ha, so kita buat yang pertama dulu iaitu B. Jangan tanya cikgu kenapa B dulu, A dulu. Ha, tadi kita dah bincangkan. Ha, kalau gabungan penjemaan, kita akan buat yang, yang belakang dulu. Baru kita buat yang depan. Okay. Alright. Okay, kita buat B dulu. B dia kata pantulan pada garis Y sama dengan X. Okay, garisan tak ada. Okay, buat garisan dulu. Garis Y sama dengan X. Oh, guna pembaris eh. Tengok. Itulah dia keburukan dia tak ada pembaris ni. Cikgu bila guna pen ni, susah lah cikgu nak guna pemaris. Cikgu dah guna mana tu cikgu tak nampak nak garis macam mana. Cikgu buka garis <coughs> dulu Sorry. Okay, ni garisan pantulan dia Itu Y sama dengan X. Okay, sekarang ni pantulkan P ni. Dekat garisan ni untuk cari yang pertama iaitu P tanda ataupun P uh, image yang pertama. Okay eh. Oh, tak okay. nampak sikit. Ah, okey. Ini gelap buku cikgu. Okey. So, P yang pertama Okey. Okey. P yang pertama sekarang ni Ni garis dan penjemaah uh, uh, pantulan. Okey, sekarang ni awak kena buat pantulkan dia. Okey, tadi kalau lah x sini. So kalau belah kiri contoh cikgu ada bulatan sini kan. Ah uh, pantul ke sini dia akan jadi belah kanan. Okey, kalau y kalau dekat atas dia pantul pergi belah bawah. So kalau ni condong, maksudnya dia pantul condong lah. Ha, kalau condong sini, maksudnya kat sini, dia akan pantul belah sini lah. Ha, macam tu. Okay, ha, so sini, awak kena pantul sini. Okay, maksudnya objek pergi ke garisan pantulan satu. Maksudnya balas balik semula dekat garisan yang sebelah dia pun satu. Ah, ha, dalam garisan lurus macam ni. Okay, so awak dapat ah ha, yang pertama. Image yang pertama yang itu. Okay. Okey, tengok image yang kedua pula. Okey, settle. Yang pertama. Okey, yang kedua A. Dia kata A translasi negatif 5, 2. Negatif 5 ni masuk tadi ke kiri 5 kali dan ke atas 2 kali. Okey, so bergerak. Kita guna pen lain. Okey. Okey. Ha, so, guna pen lain. Ke kiri lima kali. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Lepas tu dia kata ke atas dua kali. So, naik atas dua kali. Satu, dua. So, awak dapatlah awak punya objek yang image yang kedua iaitu kat sini. Okay, boleh? Okay, kalau dalam soalan Uh, dalam bentuk uh, penulisan kan. Awak nak tulis macam mana? Ah uh, jalan dia punya jawapan dia. Ah uh, macam ni. Awak kena tulis jadikan dia Okay, okay. Awak kena tulis macam ni jawapan dia. Uh, P yang pertama jawapan uh, dia punya koordinat dia 6, 4. 6, 4. Okay. Ni eh. Ni. Enam. Empat. <coughs> okay. Jawapan yang kedua. P. Image yang pertama. Baca koordinat dia. Empat. Enam. Saya tak lahir. Jawapan dia. Negatif satu. Empat. Selesai. Kau orang akan dapat full mark. Tiga. Eh. Uh, dua. Okay. Ah, Makan yang pertama untuk yang ini. Makan pertama untuk yang satu, yang kedua ni. Alright. Ah, okay. Itu untuk A, B. Okay. Next. Okay. Next. Tengok untuk yang kedua iaitu kita punya uh, soalan penyemaan A yang kedua. B, C. Okay. Okay. B, C. Okay. Q ni awak uh, abaikan dulu eh. Okay. B, C maksudnya... Uh, C dahulu yang pertama baru awak buat, buat B penjemaan yang kedua. Okey sekarang ni penjemaan dia daripada awak punya objek ni awak kena cari imej yang pertama dan awak kena cari imej yang kedua melalui dua transformasi ni lah. Okey yang pertama adalah C. Okey yang kedua awak kena buat B. Okey awak tengok buat C dulu. Okey C putaran sampul dajah ikut arah jam pada pusat. apa ah, pusat nampak apa pusat dia ni? 58. Pusat 58. Okey, lima, lapan. Cari 5, 8. So, sini adalah pusat dia. Okey, nak buat putaran dia, awak kena lukis dulu. Ha, dia punya garisan putaran dia sampul dajah. Kalau awak tak ada, awak punya uh, kertas uh, Kertas transparent tu tak apa. Awak guna cuma baris. Yang risau sama je. Okey, kalau awak guna pembaris, awak kena garis dulu. Uh, daripada awak punya pusat ni pergi ke objek ya. Yeah. Okey, 90 darjah maksud cikgu tadi, pendukula kan? bersudut tepat 90 darjah. Okey, so kena lukis dah 90 darjah daripada sini. Kalau guna pembaris uh, 90 darjah tepat tu lagi bagus. Uh, so lukis eh. Sekejap eh, cikgu tengok kan. cikgu lukis tak tepat tak. Kan? Cikgu tak ada pembaris. Cikgu tak dapat nak buat kat sini. Tak maaf. Tak tepat salah cikgu guna pen ni ha? ha. nak guna pen ni cikgu tak tak cikgu tak nampak cikgu guna cikgu punya cikgu punya tempat nak lukis tu tu tak nampak cikgu nak lukis ke mana. Ah okey. Okey. Ha siap okay. okay. ha, darjah Okey, kat sini awak dapat 90 darjah. Oh, salah. Salah, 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 salah. Tak dapat 90 darjah tu. Kalau kita dah biasa buat, kita nampak dah sampul dajah tu betul ke tak betul Kita nampak tu sampul dajah tu Haa, buat cantik Haa, Okay, maksudnya sekarang ni kalau objek cikgu kat sini So cikgu punya image mesti berada dekat sampul dajah belah sini Ah, yang pertama dekat sini, yang kedua mesti ada dekat sampul dajah yang kedua dekat sini Okay, ha, so sama lah tadi. Kita kena ukur lah. Janganlah main awak buat je. So, awak kena ukur lah. Daripada pusat ni nak pergi ke image sama juga jarak ni daripada pusat. Eh, sorry. Daripada pusat ni nak pergi ke objek, sama juga jaraknya daripada pusat ni nak pergi ke image. So, maksudnya kalau objek ni im, ni, pusat nak pergi ke objek 1, 2, 3, 4. So, maksudnya pusat nak pergi image pun 4. 1, 2, 3, tempat. Di so, sini adalah pemikiran yang pertama. Okey, part. Okey, okay. yang kedua pula kena buat B. B dia kata pantulan pada garis Y sama dengan X. Ha, tadi kita dah buat kan? Okey, kita buatlah dulu garisan uh, pantulan dia tu. Okey, garisan pantulan tadi kat sini. Awak garis lembar tau. Ha, ni garis tak, tak lurus. Okey. So sekarang ni tak payah tengok dah uh, objek yang pertama. Sekarang kita guna objek yang kedua kita ni. Ha, image yang pertama kita ni lah. Ha, okay. Ha, P prime ni. Lah. Jangan guna objek dah. Guna image yang pertama. Okay. Daripada, pus, daripada titik dia ni, kita akan pantulkan dia melalui garisan pantulan ni. Maksudnya dia akan pergi ke arah sini lah. Okay. Ha, berapa pergi tu? Ha, kita ukur. Ha, dia punya jarak mesti sama. Ha, sama. Boleh juga kaedah ni kalau awak guna, awak buat garis kat sini. Sebenarnya tak ada masalah pun. Lah. Ni kalau kat sini, awak buat garis kat sini. Boleh je. Ha, tapi tak boleh buat garis. Tak apalah. Nampaklah je lah situ. Okey. Satu, dua, tiga. So, maksudnya balasan ni pun tiga. Satu, dua, tiga. So, dapatlah kat sini. P ataupun image yang kedua. Okey. Ha, so, kalau dalam Jalan kerja dalam exam nanti dalam peperiksaan ah, awak kena tulislah dia punya jawapan okey untuk objek dia iaitu koordinat dia 6 4 Okay, untuk penjelmaan ataupun transformasi yang pertama, dia akan dapat imej yang pertama iaitu 1, 7 dan awak akan dapat imej yang kedua iaitu 7, 1. Okay? Ah, okay, betul. Right? Okay, kita tengok soalan yang terakhir. Yang B yang uh, B dia. Okay, uh, ah, ni tadi P tak payah tengok dah lah. Kita buat Q. Okay, B. Dia kata Q ialah image bagi titik K di bawah transformasi C, A. Okay. So, sekarang ni cerita dia Q ni adalah image. K, okay. K ni adalah objek. Okey, tadi untuk soalan yang sebelum ni tadi awak buat, ha, P ni objek tau. Objek. Ha, awak nak cari dia punya image, sekarang dia terbalik. Okey, so bila terbalik, semua akan jadi terbalik. Maksudnya sekarang ni, transformasi CA ni tadi kita buat belakang dulu kan. So sekarang ni awak kena buat depan dulu, baru belakang. Ha, dan juga semua yang daripada awak punya transformasi ni akan jadi terbalik. Maksudnya translasi negatif 5, 2 ni akan tukar jadi 5 negatif 2. Haa macam tu. Okey pantulan pada garis X Y X ni akan terbalik. Okey putaran 90 darjah ikut arah jam ni akan tukar lawan jam. Haa okey sebab dia terbalik semua akan terbalik. Okey so sekarang ni maksudnya awak dah ada image awak. Okey dia akan jadi terbalik macam ni lah. Okey image. Okay, so awak nak cari objek awak melalui dua uh, transformasi iaitu yang pertama. Ha, macam tu. So dia akan pergi yang kedua. Ha, macam tu. Yang pertama diguna C. Yang kedua diguna A. Ha, tadi kita buat ke kanan ni sekarang kita buat ke kiri. Okay. Alright. Okay, so yang pertama dia kata guna C. Okay, C adalah putaran sambu dajah kita dah tukar lawan arah jam pada pusat. Pusat tak nampak pusat dia tadi? 5, 8. 5, 8. Okey, so mula-mula kita lukis sampul dajah kita dulu. Awak guna pemaris ni, eh? jangan tak guna pemaris. Ha, oh, bila aku lukis tu tak tak sama tak kita. Ha. Tadi. Awak kena bersyukur ada pemaris tau. Dia tak boleh tak boleh guna pemaris. Okay. Yes. Kasih lurus Okey. Sama dah Okey. Ha, so lawan arah jam. Okey. Kita kukuh. Dia punya jarak dia mesti sama. So, jarak dia daripada pusat ke objek. Satu eh ke image. Satu, dua, tiga. Sama juga. Pusat ke objek yang pertama. Ha, so dapatlah. Pertama. Itu tanda. Okey. Okay, so settle C. Okay, B, uh, sekarang buat A pula. A dia kata translasi kita dah tukar tadi kan 5 negatif 2. 5 maksudnya pergi ke kanan, negatif 2 maksudnya turun 2. Ha, so, daripada sini. Ha, buka lagi pen. So, maksudnya pergi ke kanan 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Turun 2 kali. 1. Ha, so, dapatlah yang kedua. Okay. Ha. Sama juga jalan cerita dia. Oh kena tulis jawapan dia. Yang pertama tadi imej dia. Ha. Dia punya dia punya koordinat 2, 9. So dapatlah objek yang pertama iaitu 4, 5. Dan dapatlah objek yang kedua iaitu 9. So. Alright. Apa beza dengan yang tadi tu? Uh, yang tadi tu kita cari uh, image melalui objek. Okay, sekarang ni kita cari objek melalui image. So, benda semua kena tukar. sekarang kita tukar. Okay, dah terbalik. Right? Okay, next. Okay, selesai. So, hari ni cikgu hanya tunjuk satu saja jalan uh, contoh iaitu menggunakan titik. Nanti kita akan buat seterusnya menggunakan objek pula. Okay, uh, so guna titik ni. Ha, cikgu, harap awak faham lah sebab guna titik satu je. Kalau guna objek nanti awak ada dua tiga nanti awak kena buat. Okay, so awak kena buat lah. Ha, ni jawab latih ke diri 5.3A ni. Cuba semua satu dua tiga muka surat 154. Nanti next video cikgu akan terangkan melalui jawab, uh, latih kendiri ni. Kita akan bincang. Okay? Alright. Okay, jangan lupa subscribe cikgu punya uh, channel. Okay, kalau ada masalah, kita mas, uh, awak masukkan dalam grup telegram uh, kelas masing-masing. Uh, dan kalau ada apa-apa, awak oh, mesej cikgu. Okay. Uh, so, nanti latihan yang lupa hantar tau. Right? Okay. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.